Okay guys, hari ni aku nak try clearkan lampu ni. Lampu kereta aku ni dah pudar. Nak ada dekat group cakap pakai ni, group kedai RM2. Dia kata pakai scratch remover ni boleh hilangkan pudar-pudar daripada mentol ni. Mentol ke? Lab. Okay, ni aku dah try letak. So kita tengok hasil dia. Try ni. RM2 je, RM2. Tengok set je. Ya. Tekan kuat sikit. Oh, bos, pusing-pusing okey. Nampak?
Nanti aku tunjukkan hasil dah. Dapat lagi selepas. Okey, siap. Kita nak tengok hasil dia. Sebelumnya memang tak cantik lah. So aku pakai ni je, RM2. Korang boleh try Jangan lupa subscribe. Okey. Selamat guna.